Hello guys, welcome back to AMS Diecast channel. Okay, today I will unboxing for the Hot Wheels Car Culture 2021, the Boulevard Dash F. Okay, let's go. We start to unboxing for this case. Okay, satu case ni harga retail adalah sebanyak RM255 untuk satu case. So untuk set Boulevard ni tak ada kereta yang menarik. Biasanya harga dalam lingkungan, kalau reseller akan jual dalam lingkungan harga 25 ke 35 saja, tak boleh lebih jauh lah. Okay, kita ke kereta yang pertama. The first car, Porsche 964, the car number 28. The car number 28. Okay, yang ini reseller akan jual dalam lingkungan harga 30 sehingga RM35 kalau yang ini. Okay, kita ke kereta yang kedua. We go for the second car. 87 Buick Regal GNX, the car number 30. Okay, yang ini reseller akan jual dalam lingkungan harga 25 sehingga 30 sahaja. Yang ini tak ramai yang nak kereta ni. Okay, kita ke car number 3. Car number 3. Custom 67 Pontiac Firebird, the car number 27. Okay, this one reseller will sold lebih kurang dalam harga lingkungan 25 sehingga 30 sahaja untuk kereta model ini. Okay, kita ke kereta yang keempat, the car number 4. Okay, the Lancia Stratos, the Group 5, the car number 29. Okay, yang ini pula reseller akan jual dalam lingkungan harga 30 sehingga 35. Dalam set ni, kereta ni yang menjadi pilihan lah, pemilihan kolektor untuk cari dalam kes Boulevard Dash F ni. Okay, kita ke kereta yang terakhir. The car number 5. The last one. Okay, Corvette Z0 seat drag racer, the car number 26. Okay, untuk makluman kereta ini dia boleh buka tau, dia boleh cabut body ni. So yang ni boleh buka dan ini boleh buka. Okay, yang ini pula reseller akan jual dalam lingkungan harga 30 sehingga 35. So untuk 55 kereta ni, hanya 2 kereta ini saja yang menjadi pilihan kolektor untuk set Boulevard Dash F ni. Okay, jom kita tengok the snap view.